Selamat datang ke Buat Sendiri Daerah Bahasa Melayu. Awak mungkin tak nampak lagi, tapi dalam video ni saya akan tunjuk awak cara nak jahit tudung tiga segi ni. Ni tudung yang ada bucu kat bawah ni. Kat atas ni dia nipis sikit. Saya buat supaya dia dua-dua belah. Macam tu dia double. Jadi dia tebal lah sikit. Bolehlah kita pakai. Lagipun dia akan lagi kuat. Awak boleh juga buat satu lapisan je. Macam mana saya akan terangkan dalam video ni. Ni pun projek yang bagus untuk beginner sebab senang sangat. Tudung memang senang nak jahit. Saya rasa projek ni memang senang. Bolehlah pakai benda yang kita jahit sendiri ataupun boleh bagi hadiah ke orang lain. Boleh pilih kain yang cantik untuk buat tudung ni. Mesti orang yang dapat hadiah tu gembira nanti sebab ni buatan sendiri. Memang idea yang bagus. Memang banyak usaha. Tak kena jahit lurus pun. Kalau ada buat salah pun tak apa. Bolehlah latih lagi. Sebab ni guna jahitan lurus je, bukan alunan ataupun zigzag. Jahit lurus je. Awak perlukan kain, benang yang sama warna, pita ukur, pin dengan gunting kain. Saya guna kain cotton muslin. Saya harap betul lah cara saya sebut dia. Mungkin cara sebut dia lain. Kain ni kalau saya pegang macam ni, awak boleh nampak yang dia ni lagi halus. Yang ni double boost. Saya harap saya betul cara sebut dia. Awak boleh juga Google, ada banyak kain yang cantik. Awak boleh beli kain awak dekat Amazon ataupun tempat lain. Bolehlah cari kain macam ni. Saya rasa dia bagus untuk buat tudung ataupun untuk buat selimut baby. Memang lembut untuk jadikan selimut baby. Beza double good dengan muslin, dia ni lagi halus. Saya pilih kain yang berbunga ni, awak perlukan dalam 1 meter je. Saya ada lukis potongan dia atas kertas kecil ni supaya awak boleh nampak. Sebab saya tak banyak tempat untuk tunjuk awak semua benda ni. Awak ambil kain tu. Untuk tinggi dia buat 1 meter. Lepas tu awak ambil kain yang 1.5 meter ataupun lagi lebar. Contohnya kalau kain awak 150, baik awak ambil banyak sikit, 160, 170 atau 180 bergantung pada awak nak tudung ni berapa panjang. Kalau 160 bolehlah awak balut kat leher, tak banyak yang terjuntai nanti. Tapi saya akan buat lagi panjang. 150 pendek sangat. Kalau awak nak jimat kain, awak boleh beli kain 1 meter. Lebar dia 150. Boleh juga kalau awak nak jahit untuk budak-budak ke. Memang cukup. Kalau awak nak jahit untuk diri sendiri, nak dia lagi panjang, baik buat 170, 180, lepas tu potong kain jadi 1 meter. Nanti awak akan dapat segi tepat 160 lebih. Macam 160, sampai 180 macam tu, tinggi dia 1 meter ataupun lebar. Kain ni awak letak kat tempat lebar dia. Ambil 1 meter, lipat dia supaya dia setengah meter kat sini. Lepas tu lipat lagi. Kali ni ke arah lagi satu. Lebar dia 160-170 supaya dia jadi macam ni. Lepas tu kain akan ada kat sini dengan sini.
Lepas tu, tudung tiga segi biasa tak tiga segi sangat. Bucu dia ke atas supaya dia lagi panjang. Lukis macam ni, awak boleh terus potong tiga segi kat sini. Gunting je. Saya nak tunjuk jap. Awak kena guna gunting kain. Potong sengit macam ni. Pastikan semua lapisan atas satu sama lain. Jangan ada yang terkeluar ataupun sengit. Lepas tu bolehlah awak buka dia. Awak dapat tudung tiga segi macam ni. Awak boleh letak kat depan awak macam ni. Tengok kalau sesuai. Lepas tu awak buka lipatan macam ni. Awak tak perlu buat macam ni. Awak boleh juga buat satu kali je. Awak perlukan separuh meter kain. Sikit je kain dia. Saya nak pastikan tudung ni cantik daripada dua-dua belah. Lagi tebal daripada kalau ada lapisan depan je. Macam ni dia double, maksudnya awak boleh letak belah kanan dengan belah kanan. Bahagian bercorak atas bahagian bercorak. Lepas tu terus jahit kat sini. Biarkan bukaan sikit. Lepas tu terbalikkan dia. Macam tu tudung awak akan jadi double. Awak boleh juga jahit kat sini sekali supaya dia tak pelik lepas terbalik tu. Tapi tu bergantung pada diri awak sendiri. Saya akan tunjuk lepas ni kat kain. Macam saya cakap tadi, saya ada letak bahagian bercorak atas bahagian bercorak. Bentuk segitiga. Jadi bahagian bercorak atas bahagian bercorak. Kat atas ni saya dah pin kain dia supaya dia betul-betul atas satu sama lain. Pin sampai bawah. Biarkan bukaan ke atas ni. Lepas tu sambung jahit sampai habis supaya dia tertutup. Dua-dua belah atas satu sama lain. Lepas dah jahit, bolehlah terbalikkan dekat bukaan ni. Pergi dekat bucu-bucu dia. Boleh juga guna pin untuk tolong terbalikkan. Kain ni halus sangat. Buat perlahan-lahan supaya tak terbuka jahitan dia. Macam ni. Lepas dah terbalikkan dia, rupa dia macam ni. Pastikan dia betul-betul dekat tengah. Awak boleh juga tekan dia kat sini supaya dia betul-betul kat tepi. Saya tak akan buat macam tu. Saya rasa macam ni pun dah cantik. Boleh juga serika dia supaya dia betul-betul kemas. Hati-hati dengan kain ni, jangan panas sangat. Guna nombor satu atau dua je. Sekarang, awak kena tutup bukaan tadi. Dari belah lagi satu. Kat sini. Awak masukkan ke dalam. Lepas tu ambil benang, jahit guna tangan. Masuk sini kat belah tepi. Biarkan dia longgar sikit. Pastikan awak jahit kat belah dalam, bukan dari luar. Kat sini. Nanti jahitan tu akan hilang. Saya akan tunjuk nanti. Tak boleh nampak sangat. Sebab tu saya jelaskan dulu.
Saya dah setrika tudung ni. Sekarang dia dah siap. Macam saya cakap, ni memang projek menjahit yang senang. Ada satu jahitan je. Awak terbalikkan dia, awak boleh buat satu kali je. Kalau awak, kalau nak buat separuh meter, awak potong dia bentuk segitiga. Jadi tak adalah dua-dua belah bercorak. Tudung tu pun tak tebal sangat macam yang ni. Tapi tak lengkap sangat. Awak kena lipat satu kali atau dua kali kat sini. Adalah satu belah yang bercorak. Tudung tu nipis sikit kalau awak buat satu lapisan je. Awak boleh juga guna kain cotton yang lain. Cuma saya rasa kain jenis ni cantik. Sesuai untuk tudung segitiga macam ni. Rasa dia pun sedap. Awak boleh buat ikut kesesuaian. Tak payah ikut ukuran saya. Awak boleh buat lagi besar. Tapi untuk dewasa, jangan buat kecil sangat. Nanti tak muat pula. Saya guna 150 cm je. Sebab saya guna 1 meter kain, lepas tu buka dia. Kalau tengok semua, dia pendek sikit. Awal tadi saya cakap 160 ke 180. Kalau awak nak macam tu, dia akan panjang. Saya harap awak suka video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Tulislah kat komen idea awak ataupun pendapat awak pasal video ni. Kalau awak nak tengok lagi video-video macam ni, bolehlah tengok kat saluran ni. Saya ada banyak video tutorial, ada juga yang susah sikit. Tapi ada banyak yang untuk beginner. Bolehlah juga subscribe saluran ni. Tekan juga butang loceng supaya tak terlepas video-video baru. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.